Audio Jungle. So you kept doing Mary FC. Nama saya Muhammad Azfan Azmi bin Fazli. Saya berumur 12 tahun. Saya berasal daripada Selangor. Saya posisi defense kanan. Saya start bola sepak, bola. Saya start daripada darjah 4. Saya waktu tu time PJ. Saya main-main. Masa ada seorang cikgu tu, cikgu nama tu dah Fuzul. Dia waktu tu panggil saya suruh training sekali. Masa dah jumpat, saya waktu cikgu tu cakap belajar dulu, tengok permainan. Permainan orang main bola. Masa dah jadi baru saya main first level. Berapa saya untuk kalau macam berapa game ATPP tu ayah saya hantar banyak kali. Roberto Carlos. Sebab dia lincah, dia boleh pas tanpa pandang, rasa dengan dia punya free kick. Lagi nak masuk Club Akademi Matahari. Sebab club tu banyak pergi luar negara.